Cheese curd biasa tu dah bosan kan? Okey, jom kita buat versi pistachio ni. Confirm sedap, confirm puas hati. For the first, korang perlukan whipping cream. Tak kisah apa-apa brand, and aku highly recommend untuk korang guna Anchor. Make sure korang beat dalam mangkuk kaca ataupun stainless steel, and korang masukkan sedikit susu pekat ikut kemanisan masing-masing. Bila whipping cream tu macam dah berat, korang boleh tambahkan cream cheese. Aku gunakan yang kecil ni je. Lepas tu tambahkan sedikit esen vanila, korang beat, lepas tu korang masukkan Horlick. Confirm korang punya cheese coat tu sedap sangat. Lagi sedap, aku tambahkan pistachio glaze daripada Mr. Coco. Kan sekejap agak merata je macam tu. Untuk biskut korang boleh pakai cream cracker jenama Hapsing, and korang celupkan dalam susu cair jenama Carnation. Sebab tu lagi sedap tau. Lepas tu korang buat je layer macam biasa. Actually untuk cheese ni, kan cheese yang kita beat tadi tu, make sure dia berat tau, tak nak yang leleh-leleh macam tu. Untuk bahagian atas tu aku just gunakan glaze pistachio daripada Mr. Coco. Lepas tu sekatakan dia kiri dan kanan, korang boleh sejukkan. So apa tunggu lagi, selamat mencuba.